Assalamualaikum. Okey, kepada pengguna-pengguna Toyota versi ZRR 80. Okey, video ni kali ni kami nak tunjukkan boxy ni nak tukar brake pad belakang. So, korang boleh tengok tau. Dia punya brake pad belakang tengok dah nipis, guys. Okey, so lepas kita dah buka, disk ni pun kita nak canaikan sekali lah. Canai tu maksud dia kita nak buat skimming. Kita potong atas muka bagi dia rata. Okey, so korang boleh tengok kita orang dah set up mesin-mesin untuk kita nak buat canai ataupun skimming disk. Korang tengok ni. Ini bukan roti canai, guys. Ini adalah untuk bagi disk tu rata. Okey, korang boleh tengok. Okey, kat sini kita tengok. Ini brake pad yang baru. Tebal gila daripada yang tadi. Okey, korang boleh tengok disk dia kita dah canai, dah rata. Okey, kepada pengguna-pengguna Toyota Boxy ZRR 80, jika berminat boleh datang ke workshop kami. Aku start, my musuh minta gua stop. From the bottom, bawa Borneo